Janganlah call saya. In-game ni. Oh, you have chosen death. A little longer than a few minutes later. Yo, thank you, Eric Joe. 3,000 star. Wow. Semoga dipermudahkan segala urusan. Semoga dilipat ruangkan lagi rezeki. Alhamdulillah. Bersyukurilah. Aku tidak fokus bah aku. Thank you, Raira Cuk. Gila lah pula 3,000 star bar. Bos kita. B. Thank you, Raira Cuk. Good luck playoff, bro. Terima kasih. Terima kasih banyak, ya. Kan, jangan lupa, kan. Jangan lupa like, kan. Raira Cuk punya star. Gila. Alhamdulillah. Oi. Ya udahlah. Don't stick your nose.
no kick, no TikTok. Versus 5 tahu kat situ. Farusli bintangnya. Terima kasih. Saya aku datang pelik lah cepat kau woi. Terima kasih. Support lah team, jangan support aku. Support team SMG.